Ya. Lari kan? Tapi enggak kalau di sini bela diri. Coba putar ke kanan, putar ke kanan. Cek. Iya, Pak. Bukan. Oh gitu. Ya ulang, ulang. Cek. Huk huk. Jab itu sekali baik. Nah. Udah, udah. Okay, ulang. Cek. Huk huk. Ah, tuh. Cek. Lipit. Huk huk huk. Cek. Cek. Ini jab. Nice. Strike. Ini strike. Oops. Jab strike. Huk. Strike. Huk. Mantap. Huk. Jab. Pelajaran dulu sebulan dulu, nanti kasih step dulu. Kok sama gue boleh? Goyang-goyang boleh gak? Pas mumpul diem. Jab, strike, uppercut. Bukan atas, tapi yang putus-putus. Nah. Jab, strike. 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 Mantap, strike. Strike yang bagus ya, tapi jab yang jelek. Jab, strike. Jab, strike. Kok jab, strike? Kalau jab, strike, jab, strike. Jab dulu, strike. Jab, strike. Jab, strike. Jangan nunduk ke depan, lu tak betul. Ah, oke. Jab, jab, this, tangan genggam. Ah, oke. Jab, right, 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 right. Lambat, right. Oh, tak, right, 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 right. Panjangin, lagi, good. Strike. Eh, apa dia? Putar, lagi. MMA. Good. Suka mulai mati. Jab. Ah, putar, putar. Putar ya. Hah. Selesai. Kasih 4. Dua. Kasih 4. Dua. Tiga. Empat. Lebih cepat. Go. Konsen. Go. Dua. Tiga. Empat. Kasih cepat. Go. Kira aku kurang. Go. Dua. Tiga. Empat. Kasih 10.